Okey geng, sabun projek Wira Grand aku ni. Ramai yang bertanya, dari dulu lagi, bang tak pasang lip depan ke? Okey, sebenarnya aku dah beli lama dah lip depan dia. Sebelum Retro Havoc lagi geng. Disebabkan aku nak bagi nampak clean dulu, jadi aku tangguh pemasangan lip depan tu. Cuma aku tak tunjuk dekat korang je lagi. Okey, meh aku tunjuk sekarang. 1, 2, 3. Yes, ini dia geng. Ini adalah lip depan Myvac, style Myvac lah. Okey, kenapa aku beli lip jenis macam ni? Sebab yang ni jenis sangkut dekat bumper depan tau. Dia sangkut dekat airflow bawah ni. Kenapa aku pakai jenis macam ni? Okey, nanti aku cerita geng. Okey, ni kita try pasang dulu. Aku malas nak screw lagi, jadi aku tape je kiri dan kanan. Okey geng, macam geng, nampak style tak? Okey, jujur dari aku, nampak style tapi nampak janggal sikit lah. Mungkin sebab aku dah terbiasa dengan rupa clean bulat je kan. Okey, kenapa aku beli yang jenis sangkut dekat atas ni? Okey, sebab dia adalah Wira Grand ni kan setting lowered. Jadi pada pandangan aku, kalau guna jenis macam ni, bila terkena sagat bawah ni kan, paling-paling pun lip ni akan tertanggal dari bumper ni ke atas geng. Kalau aku guna jenis yang screw masuk dalam bumper tu, confirm bumper ni akan pecah dan rosak tempat screw dia. Pala tu aku je lah. Ini berdasarkan pengalaman aku dekat Myvi aku. Jadi pada aku jenis ni lebih selamat lah untuk lip dan juga bumper geng. Gitu. Dan kalau lip ni pecah pun, aku boleh tukar terus ganti dengan yang baru geng. Senang je. Bumper tak rosak pun. Tapi lip depan ni aku rasa macam tak cukup labuh lah geng. Ada cara tak geng nak bagi labuh lagi sikit? Ke ada tambahan lip dia ke? Dan korang rasa kan side skirt apa yang nampak style dan matchy dengan lip depan ni? Korang ada cadangan tak? Cuba komen dekat bawah geng. Okey geng, ni aku cabut balik dulu sebab aku nak hantar pergi chat dulu geng. Okey geng, jangan lupa follow aku untuk update seterusnya.